mengharapkan sangat bahawa pengundi di sini akan beri sokongan kepada calon kita yang saya anggap bukan sahaja berkelayakan tetapi cara pembawakan dirinya agak mudah untuk diterima. Saya beri jaminan kalau sekiranya Dr. Suhaimi diberikan peluang, saya pastikan bahawa sokongan daripada Barisan Nasional, daripada peringkat negeri-negeri lain, daripada kementerian-kementerian kita akan membantu membangunkan kawasan ini. Jadi dia merupakan wakil bukan saja untuk negeri tetapi saya anggapkan dia wakil untuk kita semua daripada BN. InsyaAllah kalau diberikan tempat, saya akan tengok ada perubahan di kawasan kita yang amat ketara sekali. InsyaAllah.